Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Perak tidak menerima sebarang aduan berhubung kenaikan harga barangan sejak pelaksanaan Cukai Jualan dan Perkhidmatan SST 1 September lalu. Pengarahnya Saifulizan Kamarul Zaman berkata, setakat ini sebanyak 150 premis di sekitar Ipoh telah diperiksa dengan jumlah barangan sebanyak 4,500 jenis. Jelas beliau, pemeriksaan itu bagi memastikan tidak berlaku kenaikan harga barangan secara tidak terkawal, terutama melibatkan stok-stok sedia ada semasa GST 0%. Kita telah melaksanakan pemeriksaan pada 1 September yang lalu secara besar-besaran. Operasi ini buat secara berterusan. Ada apa-apa perkara berkaitan dengan permasalahan harga, kami mohon kemukakan aduan secara rasmi kepada KAP dan HCP. Terdahulu beliau melakukan tinjauan pemeriksaan SST di Hotel Kejurina Meru Ipoh yang turut disertai Majlis Bandaraya Ipoh MBI dan Jabatan Kastam Diraja Malaysia Perak. Pantauan turut dibuat di sebuah kilang sarung tangan di Tasik Ipoh. Sebarang aduan berhubung harga dan aktiviti pencatutan boleh disalurkan ke bilik gerakan KPDNHEP di seluruh negeri yang beroperasi sehingga 10 malam.